Selamat datang ke Kampung Pue. Ya, nama saya Keke Iran Anak Suud dari Kampung Pue. Saya ialah orang asal kampung ini. Saya akan menceritakan asal-usul Bidayuh Dayak Selako datang ke Sarawak, ke Malaysia. Jadi mula-mula kami bermula daripada satu daerah di Singkawang sana, di Sambas, dekat Sambas. Dan kami, nenek moyang kami, karena zaman dulu mereka sering pergi untuk cari tempat menanam padi dari satu tempat ke satu tempat. Jadi sampai di Bantanan, satu tempat dekat sempadan dengan Malaysia sekarang, mereka anggap tanah di sebelah sini lebih sesuai untuk mereka menanam padi dan untuk mereka tinggal. Jadi mereka, sebelum mereka menatap pada tahun 1875, mereka sering berulang daripada Bantanan sana ke sini untuk menilai tempat dan sesuai and so on. Sambil mereka mencari binatang-binatang buas, misalnya cari babi dan seterusnya lah. Jadi apabila dia cukup 2-3 tahun sudah, jadi mereka membawa satu rombongan untuk datang ke Pue. Jadi dulu Pue tidak dinamakan Pue, karena mereka dalam masa 2-3 tahun itu berulang alik dia menilai apakah sepatutnya nama yang nak diberi kepada kampung ini. Tapi daripada sana dia tahu gunung itu belum ada Gunung Pue. Memang gunung itu sentiasa ada, tapi belum ada dinamakan Gunung Pue. Tapi dalam bahasa Selako dia kata Repoe. Dia Repoe melihat itu gunung. Very happy to see that beautiful mountain. Lepas tu dia naik bukit tu, dia nilai lagi atas bukit sana, dia tengok view di sebelah Malaysia ini, dia tengok lautan Cina Selatan, pulau and so on. So mereka said, once again they said, oh very happy, repo tengok keadaan tempat ini. So when they start farming in the Pue, they start menanam padi di Pue, and then they find when the padi hidup, grow, and then they see the paddy and the grass growing together. So that grass name the grass is Pue also. So that three item just now, just why Pue gunung, they say Gunung Pue. Tempat dia tinggal ini mestilah Pue because due to the nama-nama itu. Jadi dia mendatap di Pue pada 1875. Diketuai oleh seorang ketua iaitu Nek Bujur. Nek Bujur, ya. This longhouse is named after Nek Bujur lah. Rumah panjang Nek Bujur Kampung Pue. The one that I sit down sekarang, apabila saya duduk sekarang. Jadi mula-mula mereka datang ke sini ialah mendirikan sebuah rumah panjang diwakili oleh 15 keluarga, 15 pintu, 15 pintu kesemuanya. Jadi hasil daripada mereka tinggal di sini buat 2-3 tahun, jadi mereka sudah pasti tempat ini memang dapat didiami dengan selamat, tanpa gangguan, tanpa apa-apa masalah lah. Jadi mereka tu ingin nak memanjangkan atau membesarkan tempat ini. Jadi mereka buat satu rumah lagi, rumah panjang. Tapi rumah panjang itu bukan 15 pintu. Dia buat 3 pintu, 5 pintu macam itu. Jadi keluarga itu bertambah. Tapi out of that 15 just now yang saya nyatakan, 3 rumah itu, 3 keluarga tidak ada juriat. I mean, punaslah, tak ada hasil, tak ada anak cucu. Jadi yang 12 itulah yang membesar di sini, yang berkembang di sini, sehingga sekarang hampir 400 buah pintu
di segi kuih sekarang. Daripada tahun 1875 hingga 2022 sekarang, hampir 400 buah pintu. Kerana masyarakat Dayak Bideh Selako ini masih mengamalkan adat resam nenek moyang mereka yang dibawa daripada Kalimantan Indonesia dulu, sehingga hari ini masih dipraktikkan di sini, di Kampung Puih. Masih dipraktikkan. Walaupun dah ada yang Kristian, ada yang Islam, Bahai, dan semuanya lah. Tapi masih juga adat resam itu kekal dipraktikkan oleh anak-anak kampung. Jadi itu mengenai kepercayaan. Dan perayaan, di segi perayaan, kerana mengikut adat resam nenek moyang, kita ada perayaan masa gawai padi. After harvesting, kita ada gawai padi. I think in May. Biasa bulan 5. Tapi bulan 6 sudah dibagi dengan kerajaan Malaysia, sudah bagi untuk gawai Dayak bulan 6 lah, 1st of June. Tapi gawai asal dia ialah bulan 5. Itu pun gawai padi juga. Gawai padi juga yang gawai Dayak itu untuk keseluruhan Dayak di negeri Sarawak, iaitu Iban, Kayan, Kenyah, and so on lah. So kami di masyarakat Bideh Selako di Kampung Puih masih juga mengikutkan gawai itu, gawai Dayak yang diistirap oleh kerajaan. Selain daripada gawai padi itu kita ada gawai ke manusia juga. Kita ada gawai manusia. Contohnya adat perkahwinan, kahwin. So kahwin sekarang dia ada 2 jenis kahwin. Satu dia kahwin adat dan satu dia kahwin civil marriage. Kebanyakan adat sekarang sudah diistirap macam di civil marriage juga. Kebanyakan dia kalau tak dapat kahwin di civil, dia kahwin di kampung, kahwin adat. Adat diketuai oleh penghulu dan tua kampung untuk mengistirapnya kahwin. So ada perayaan juga, kenduri juga kahwin. Selain daripada itu, kelahiran juga. Apabila orang tu melahirkan anak, apabila dia dah kahwin tadi memang ada anak lah. So apabila dia ada anak baru, dia makan selamat juga. Di Selako they call it batah. The gawe tu batah. Celebrate orang baru lahir itu, yang baru lahir itu, batah. So after batah, when they are big enough, kalau dia perempuan, kita gunakan satu gawai, iaitu gawai batenek namanya. Tebuk dia punya telinga sini. Batenek untuk perempuan. Mengapa diadakan itu batenek? Untuk menentukan dia tu adalah perempuan, sudah diberi kuasa untuk tu. Kerana perempuan tu apabila dia ada besar, dia ada kuasa dia. And then kalau dia anak dia lelaki, dia gunakan basunat, circumcise. Dalam bahasa Inggeris, circumcise. We practice circumcise. Bideh Selako in Lunduk, they circumcise like the Malay also, circumcise. So apabila dia bersunat itu, we call it bersunat lah, circumcise itu. Apabila dia bersunat, kami ada satu perayaan lagi. Perayaan. Tadi yang perempuan ada perayaan juga, apabila dia dah besar. Dan lelaki apabila dia dah besar, ada perayaan juga, iaitu bersunat. Apabila bersunat, dia ada satu perayaan juga. Makan selamat dia sudah bersunat. Sudah ditampaki dibangun bujang, kata dia. Sudah bujang dia. Yang perempuan tadi sudah darah dia. Macam itu. Itu dia perkembangan dia. Apabila dia sudah besar, barulah dia boleh berkahwin, macam itu. So itu adat dia daripada kahwin, anak, dan kahwin lagi semula. So kitaran dia, macam itulah dia. Itu mengenai adat kepada manusia. Dan adat ke padi kebaras also, padi also we got it. Kita ada adat juga naik padi. Apabila kita nak menanam padi tadi, ini adat dia, adat orang Selako di Kampung Puih. Apabila dia nak nanam padi, dia pergi tengok tanah dulu. Tengok tanah. Dia tengok tanah.
Niti Maragauma dia kata. After tu, when dia dah pergi ke sana, dia tengok tanah itu sesuai untuk dia tanam padi, memang dia tanam di sana. Apabila dia dah tanam padi, dia gunakan satu upacara lagi di sana, iaitu Nahuma. Nahuma. And then after Nahuma, when the paddy grow up again, dia kata another one is Nyiang Buntik. Dia sudah nak berbuah padi itu. And then after dia sudah berbuah padi itu, dia nak ambil padi itu, dia ada satu gawai besar. Mula nak ambil padi baru itu. Mula nak ambil padi baru, ada gawai besar. Naikkan raja, orang Selangor di Puis kata naikkan raja, gawai besar. Apabila itu dah, baru dia gunakan, baru dia start harvesting. Nurutni, dia kata Nurutni. Semua turun ke field untuk harvesting, Nurutni. Apabila habis Nurutni, when the paddy habis harvested, when they collect a lot of paddy already, baru dia gawai padi yang saya nyatakan tadi. Barulah dia gawai in May. So that is gawai padi. So I tell a story only ke manusia and ke padi. So itu saja dulu. And then if there is any question after that, you can ask me. Okay, thank you. Saya ucapkan selamat pagi kepada pemberita Sinciu Jitpo pada pagi ini, karena mereka sanggup datang ke rumah saya untuk menemu ramah saya lah. Jadi nama saya Kutong Nainggang, berasal dari kampung Pasir Ulu, Lundu, dan sekarang saya memegang jabatan sebagai pengulu di kawasan Zon Biawak. Jadi kampung-kampung di bawah kawasan saya ada 13 buah kampung semuanya, dan mempunyai penduduk di kawasan saya 5.732 orang. Oke. Jadi kebanyakan penduduk di sini adalah berbangsa Bidayuh Selako dan juga termasuk kaum suku Rara. Oke. Jadi hari ini nama saya tadi Kutong Nainggang ya. Oke, hari ini saya nak memperkenalkan tempat saya ini. Tempat saya ini ialah Paek Homestay ya. Paek Homestay, dan saya telah berjina ataupun saya telah menubuhkan homestay ini pada tahun 2014. Mungkin sudah 8 tahun dari sekarang lah. Okay. 8 tahun, dan kalau kita lihat keadaan homestay saya ini dianya sangat berbeda saya rasa daripada homestay yang lain. Karena di dalam homestay ini saya ada banyak alat-alat warisan orang tua kita dulu lah, zaman dulu. Kita lihat di sini, contohnya seperti gong, tempayan, kemudian gasing, dan ada alat-alat yang lama di sini ya. Saya tidak dapat sebut dia satu persatu. I cannot mention it piece by piece. Okay. So this is yang ini saya buat ini dulu kan orang Selako dia ada buat ritual dulu, banyak ritual yang dilakukan, banyak yang dibuat dulu. Sebab itu saya simpan dia sekarang supaya nanti young generation can see it. So jadi kita tidak boleh menghilangkan kita punya budaya ini atau culture atau kesenian kita. Okay. Kalau kita hilangkan ini semua, nanti kita bukan mungkin lagi kita siapa kita lah. Because people identify us with our culture, with our tradition and our arts, you know. Yeah. So kita lihat lagi banyak tempat lagi yang itu. Oke, kita lihat di sini. Di kawasan ini bukan hanya barang-barang yang lama, bahkan kita ada tanaman seperti orkid, bunga-bunga macam ini ya. Ini memberi keindahan dan juga memberi kenyamanan bagi kita yang datang sini, bagi pelancong yang datang sini lah, bila melihat pokok-pokok macam ini ya, pokok bunga dan seterusnya. Oke, jadi ini rumah saya ini seolah-olah dia merupakan satu rumah panjang lah. Satu rumah panjang, dan jika ada pelancong yang datang ke sini,
mereka sangat suka untuk tidur di luar ini. Karena mereka akan menikmati, selain daripada tidurnya, mereka akan menikmati juga ialah udara yang segar dan bersih. Udara yang segar dan bersih. Berkenaan reka bentuk bangunan ini, saya sendiri yang mereka bentuk dia. Sebab itu dia dalam keadaan macam ini, saya sangat minat dengan dengan seni. Jadi reka bentuk dia macam inilah, kita gunakan bahan-bahan yang terbuang atau kita recycle dia. Kita sebagai contoh kayu-kayu dinding di sini ya. Kita gunakan kayu-kayu di hutan macam ini. Ya, macam ini. Jadi saya melihat dia macam ini, kalau kita lihat kayu-kayu macam ini, is a beautiful art. Sangat cantik dia punya art sini ya, dia punya seni. Dan ini pun kita lihat di sini saya gunakan ini pokok, kalau Iban kata pokok ridan. Iban mengatakan ini pokok ridan, dan kalau dulu orang gunakan pokok ini untuk joran pancing ikan. Dan buah dia pun boleh dimakan juga, dia ada buah. It's similar to, orang kata asam paya lah, but this one is the most stronger dia punya itu. The texture, so it can last this one maybe for 100 years. Ya, jangan kena air saja. Tapi kalau kita simpan macam ini, dia memang tahan lama. Ini termasuk juga dinding-dinding ya di sini ya. Kita gunakan itu juga. Kita gunakan ini, ya macam ini. Ini. Ya, because when we love nature, we must make use of nature. Temuilah, kita buat macam ini ya. Yang ini ialah alat-alat orang dahulu kala. Kalau mereka mau masa menuai padi kah, mereka gunakan nyiru ini. Nyiru ini untuk menampi padi, beras. Ini ya, yang ini. Dan yang ini kalau orang dulu dia suka makan sirih pinang. Untuk menyimpan sirih pinang di dalam ini ya, sirih pinang. Karena mereka dulu suka makan pinang, ya dia simpan di sini dan mudah untuk membawa. Tapi sekarang mereka kadang-kadang gunakan alat-alat seperti plastik sudah, atau bakor yang lain. Ya, yang ini ya. Yang ini mungkin dia ada budaya Rara juga saya sini, saya ambil daripada suku Rara lah yang ada di sini. Ini pakaian mereka untuk diletak di kepala ini ya, daripada suku Rara. Kalau tengok tempat yang ini tempat tidur saya macam ini. Ini pun kita gunakan ini. Ya. So sekarang kita pergi mana lagi? We go here. We go down, kita pergi ke bawah. This one I have to introduce you also. This one, I think semua yang kita orang Cina dulu kan dia macam ini, macam guna batu kan. Dan ini ialah orang Selako gunakan ini, kita panggil kisarat. Kisar sebab kita buat macam ini untuk mengisar padi lah. Padi, and then after kita kisar padi, dulu saya lalu naik, mak saya macam ini ya. Dia kisar, saya naik atas ini supaya dia berat. Padi lagi itu mudah terkupas orang kata. Ini dipanggil kisarat. Dan kisarat ini bila sudah ada ini, kita mesti ada ini lesung. Lepas padi kita tampi tadi, kita gunakan lesung ini, kita tumbuk padi, kita tumbuk jadikan dia beras, kemudian kita tampi dia, sekam dia kita asingkanlah dengan beras. Yang ini kita panggil bangkat. So this is, ini bangkat antak ini dia kata. Ini bangkat yang paling cantik dulu lah, macam mana kita bawa barang dulu. Bawa barang dulu. Ini. All this one lah, all the pictures ya.
This is our long time ago, our tradition, we call it koncong here. Koncong, you know, this is one of the dance for our Selako people called koncong. This one, koncong. Okay, do you know this one, the spinning top? Already mentioned just now, the spinning top. So this is the spinning top. This is one of our culture also. After harvesting or during harvesting, we used to play the spinning top. Okay, during harvesting time. This is for, we call it this taji Bali. Orang ambil madu dulu. Oh. Madu, bila dia ambil dia punya sarang, dia potong macam ini. Dia tidak gunakan besi ya. Dia gunakan hardwood ini, parang ini. Okay, untuk tebang pokok besar. Nih, pakai ini, pakai beliung. Kapak belum ada, apa chainsaw belum ada, mereka gunakan beliung dulu. Kita melihat population ataupun penduduk Selako yang berada di Lunduk sini lebih kurang dalam 13.000. Sebab kalau kita melihat penduduk 13.000, kita melihat penduduk di kawasan Lunduk ini secara keseluruhan adalah 39.000. Sekarang inilah, oke. Dan kampung-kampung Selako yang berada di Lunduk ini ialah 32 buah semuanya. 32 buah semuanya. Oke, kalau dulu kita tinggal di rumah panjang, tapi from time to time, dari masa ke masa, kita tinggal di rumah persendirian lah, bukan persendirian, satu-satu, seperti yang ada sekarang lah, ke rumah. Kita tak bagi dia kopi, kita tak bagi dia apa, tapi kita bagi macam ini. Ini kita simpan sana, kita simpan apa? Kita panggil selapa nih, kita duduk macam ini. Kita suruh dia ada sirih, ada pinang di dalam ini sebenarnya dulu. Simpan dalam ini. Ini dipanggil selapa lah. Kalau kita apa, suruh orang masuk ke rumah dulu. Sobat. Karena ikut sejarah orang dulu kala, orang Selako dan sobat ini, they were very good friend. Mereka ini berkawan baik. Oke, sebab itu mereka katakan, kami katakan Cina ini sobat. Itu dia punya tujuan. Dalam bahasa kami, kalau orang datang, sama ada kita selamat datang, selamat sampai, macam itu kita apa? Kita menerima tetamu lah untuk masuk ke rumah. Okay. Selamat datang ke homestay Pak E, dan juga selamat datang ke Lunduk, selamat datang ke Lunduk. Tourism 2022 World Final. Organising charity for today, Madam Aster Law. Minister of Youth, Sport and Entrepreneurial Development,